Alright, Assalamualaikum. Saya Tension daripada Farah Swiss. Saya Aiman. Okey, hari ni kita nak upgrade laptop Lenovo Z400 ni. Dia nak tukar SSD, lepas tu tambah KD and then beli harddisk baru. Sebab harddisk lama dah bad sector 0%. Memang tak boleh nak buat apa, tak boleh jadi secondary, tak boleh nak buat apa pun. So apa yang kita boleh buat, beli harddisk baru dan tukar upgrade ke SSD dengan buat internal service. Okey, customer request. Alright, let's see this model. First, dia ada kotak belakang ni. Kita buka skru belakang ni. Dia satu skru je boleh tanggal. So, then kita buka semua. Alright, kita buka. Tanggal harddisk dulu. Tolak dan kita tengah lagi lama. So kita buka macam biasa. Untuk casing harddisk ni dia ada 4 skru. Alright, harddisk lama kita dah tanggal. Ambil SSD. Buka. Masuk beli harddisk lama dalam ni. Sana. Alright, dah tukar dibiasa ke SSD. Alright, for the internet service kita cabut kipas dulu untuk model ni. Dia ada 3 skru. Buka ising. Alright, kita buka. Thermal paste terlampau banyak tapi dah kering, nampak? Tolak macam tu ya. Sini sikit.
Okay, kita dah bersihkan bahagian sini, floor dia. Kita apply thermopist baru. Akibat perbuatanmu itu. Alright, kita kan dia. Nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4 dan nombor 5. Ni mana Huawei? Dan kita bersihkan bahagian kipas. Dia tinggi je. Ada tak apa nama dia lah. Hashtag. Tak kau panggil hashtag. Dia nama sebenarnya pound. Itulah sini. Tak balik lagi sini. Boleh check, ada insyaAllah ada. Special ke? Internal. Oh, bahagian ni menyabuk, so kita bersihkan sekali. Apa ni? Pandang. Okay, kita buka DVD writer pula Ni hadis baru. Kat mana kita dah taruh hadis baru ni? Dalam ni? Tak, salah. Kita ada rumah dia. Ni rumah dia. Jadi kita masuk dalam ni. Dia macam kamera dia. Kita tukar Henshin. Okay, lagi satu Aiman nak ajar trik. Kalau DVD writer korang rosak, lepas tu CD tersangkut kat dalam ni, korang tekan 10,000 kali pun tak boleh nak buka. So apa cara korang boleh buat? Cari satu pin. Dia ada macam lubang kat sini. Korang boleh tekan, and then dia terkeluar. Dia dah terkeluar. So korang boleh ambil CD korang. So kenapa Aiman buka ni? Sebab Aiman nak ambil balik benda ni. Sebab benda ni dia tak datang. Dia datang hanya model tak datang ni lah. Kita buat, tekan kat tepi ni, dah ada pin dia. Alright.
ada order, ada stok tu dah contoh. Boleh. Alright, dah pasang balik. Longgarkan skru keliling sini. Kau ambil kat situ betul tau. Tengok nombor dia. Baik, kau ambil salah. Ya. Nombor. Mana dia? 500 GB hard drive baru. Kita masuk dalam ni. Ya, sungguh. Dan kalau yang lupa pula ambil kaki skru dia. Yes. Program ni macam mana tu? Untuk dia nak format balik tak? Maksudnya format dengan cuci dalam, tepi dalam. Mesti dalam 2 hari. 2 hari. Untuk format RM50, untuk cuci dalam Alright, RM40. kita pasang balik. Apa? Cuci dalam tu kita akan buka tuan, kita akan buang semua habuk dan kita mengupis. Mengupis ni pun untuk Tak perlu pilih ni. prosesor. 2 hari. Kemudian dan tuan. Kemudian. Tes kuampang. Tes kuampang. Dengan tes kuampang. Waktu buka 9 pagi sampai 9 malam. Ya. Okey. Waalaikumsalam. Alright, kita pasang balik. DVD lama ni kita serahkan balik kepada customer. Kalau korang boleh cari casing dia, dia boleh jadi external DVD. Alright, itu saja kita akan install Windows semua. Okay, thank you siapa yang menonton video ni. Kalau korang ada video-video untuk korang tengok model korang, just komen kat bawah, insyaAllah Aiman boleh tolong. Alright, saya tradition kalau boleh ada model apa-apa korang share je lah. Korang share, bagi tahu kita, insyaAllah Aiman boleh tolong. Lepas tu like, komen dan share Facebook page kita orang, video ni, YouTube channel kita orang, subscribe. Kita akan share lagi video-video tutorial lain-lain atas permintaan, tengok berapa ramai. Okay, siap model ni kita dah tukar DVD writer jadi KD. Hard drive baru kita masuk 500GB, SSD 120GB Kingston. Okay, terima kasih pada yang menonton. Assalamualaikum, saya Technician Bidai Aparatus Swiss.